Assalamualaikum. Makan Maggi. Tadi lah ya, Maggi kosong. Bismillahirrahmanirrahim. So, dah lama kau tak makan Maggi. Oh, tak, tak, tak. Fida, tak nak ke? Pawau. Pawau. Oh, Fida ini balik kampung eh. Dia dah tak sabar nak balik kampung. Kan, akak pun besok dah fikir satu pun malangnya lah Idra. Tapi rindu. Oh, lah si anak ah. Bukalah rindu kuat-kuat. Dah gerok-gerok gini ah. Nak ah. Tak nak, tak nak. Tu Ani, Ani kata nak tak? Siapa nak pau cepat? Oh tidak, tidak. Emma tak? Lapa lah kak.
Kat sini mana-mana saya ada jual. Jual pau lah. Macam-macam lah. Jual madu lah. Pakcik tu datang dia dah Pahang. Assalamualaikum cikgu. Cikgu beli madu lah gitu. Finish. Alhamdulillah. Akak beli pau. Taklah. Kau beli kat mana stok? Lupalah. Lupa. Dah lama kan expire tak habis? Sejuk beku. Goreng. Apa goreng? Apa pula? Ni akak beli air tu. Dengan ni. Pau ada kan? Kari pau ada. Yelah. Itu untuk kudapan petang tu. Semua cukup. Tinggal separuh lah. Banyak. Sekali goreng masuk dekat dalam tupperware. Dia kalau letak cepat dekat dalam mangkuk, cepat lemau. Masak-masak tu kan. Oh, laju. Letak sos. Dah ada orang turun bakul tak apa. Pagi Nah isteri ku yang tercinta gitu. Senang hidup je tu kan.